Filem ini diinspirasikan dari sebuah climate fiction novel, Google sendiri maksud dia, iaitu Le Transpersonnage, kalau betul lah sebutan dia, oleh Jacques Loeb, dan diarahkan oleh pengarah yang memenangi anugerah Oscar untuk Best Director bagi filem Parasite pada tahun 2020, iaitu tahun lepas, iaitu Bong Joon-ho mempersembahkan Snowpiercer. Sinopsis pendek filem ini adalah bertahun-tahun di masa hadapan, bumi dilanda zaman Ice Age yang kedua. Saki-baki manusia kini tinggal di dalam sebuah kereta api yang panjang yang mengelilingi dunia. Dan dalam kereta api ini ada dua kelas, iaitu kaya dan miskin. Kelas kaya akan tinggal di hadapan dan tengah gerabak kereta api itu, dan yang miskin akan tinggal di hujung belakang gerabak itu. Jadi cerita ini kebanyakannya akan mengisahkan tentang rusuhan kelas miskin. Pandangan aku, filem ni adalah satu-satunya kekurangan cerita ni adalah kesan visual. Yang lain padu. Pelakon-pelakon dia 100% sesuai untuk setiap watak dalam cerita ni. Chris Evans iaitu watak utama dan cerita ni sebagai Curtis memang padu. Penceritaan dia terbaik, dia tak susah untuk faham, dia tak terlampau berat tapi senang untuk dia fahami, dan plot twist ni adalah sempurna bagi aku. Tapi cerita ni tak sesuai lah untuk budak-budak. Rekaan set dia cantik, gambaran situasi kaya dan miskin dalam gerabak kereta api ni memang terbaik. Yang kaya memang kaya, yang miskin memang kaya, yang miskin memang miskin. Ini adalah antara filem terbaik oleh pengarah Korea bagi aku. Untuk cerita ni, Chris Evans, Curtis watak utama dalam cerita ni, dia hubungi pengarah cerita ni, Bong Joon-ho, secara peribadi, personal, untuk dapatkan uji bakat. Dia dapat tahu cerita ni tengah cari casting, dan dia dapat cerita ni. Dia berjaya mengalahkan seorang lagi filem A-list Hollywood, iaitu Jake Gyllenhaal. Filem ni berjaya difilmkan dalam tempoh 72 hari. Walaupun cerita ni rumit dan susah, tengok nanti cerita ni memang rumit. Tak salah aku, dekat Netflix ada satu cerita ni. Cerita ni dijadikan sebagai TV series ke Netflix dengan tajuk yang sama. Aku pun tak tengok lagi. Pengarah filem ni itu Bong Joon-ho, dia banyak berbalah dengan producer filem ni. Producer filem ni memang controversial, iaitu Harvey Weinstein. Ada salah satu perbalahan diorang ni, ada satu babak dekat dalam filem ni, ada satu babak kapak ni, dia nak toreh ikan ni, simple je. Harvey Weinstein dia nak buang babak tu sebab bagi dia macam buang masa. Tapi Bong Joon-ho tak nak. Dia kata, dia bagi alasan babak tu macam tribute untuk ayah dia, seorang nelayan. Jadi dia macam okey, biarlah cerita. Tapi lepas cerita tu keluar, ada interview dengan Bong Joon-ho, pengarah cerita ni. Bong Joon-ho kata dia tipu je, bagi dia nak babak tu kekal sebab bagi dia tu macam favorite shot dia. Overall Rotten Tomatoes bagi 94%, tinggi istilahnya. Dan IMDb bagi 7.1/10, agak rendah. Secara peribadi aku bagi 9/10. Kalau bukan sebab kesan visual dia agak hampir kurang sikit, aku bagi 10 lah. Lagi satu, cerita ni ada dekat Netflix. Yang tanya mana cari, dekat Netflix saja ada sekarang. Tak tahu lah kalau HBO Go ada ataupun Disney Plus Hotstar, tapi dekat Netflix ada lah. Jadi jumpa lagi akan datang. Like dan subscribe. Nak hujan.